Dalam pada itu, Aula Driss turut meluangkan masa merasmikan Carnival Futsal Madani 2024 di Arena Sri Nancy di Simunjan pada Ahad. Menurut Aula, Carnival yang diadakan itu adalah untuk menggalakkan anak muda sentiasa mengisi masa lapang dengan perkara berfaedah di samping merapatkan ukhuwah di antara anak-anak muda. Jelas beliau, ia juga merupakan salah satu inisiatif menarik minat anak muda dalam sukan futsal selain mengamalkan gaya hidup sihat. Sementara itu, pengerusi Carnival Futsal Madani, Abdul Muttalib Tegak, memberitahu Carnival tersebut dibahagi kepada dua kategori iaitu remaja bawah 16 tahun, Junior Cup Under 16 dan Wanita Dewi Futsal. Carnival edisi kelima bagi tahun ini telah diadakan di Simunjan dengan melibatkan sebanyak 16 pasukan bagi kategori remaja bawah 16 tahun, manakala sebanyak 6 pasukan bagi kategori wanita yang datang dari Lundu, Serian, Kuching, Gedong, Sadong Jaya, Samarahan dan Simunjan.